விட்டு அவன்கிட்ட கம்மோ ஏல பண்டாய் கல் இடிய போட்டவங்களப்பா. Anta bos. Tenang, tenang. Ini parah, ini parah. Banyak yang parah ini. Apa biar bobo juga ya. Apa jempol. Don lebah lembah indah saja saja yang berkatakan bukan juga hai bapak perlu rayo eh. Ini buah bang, ini hari ini cantik ini buah bang.